Dalam kosong tu. Okay, so the cover depan aku masuk, aku masuk. Hostile activity neutralize the threat. You have found the biohazard container. Proceed to its location. Secure the biohazard container. Now four last stops standing. Hostile activity. Dalam. Securing the container once the threat is securing the room. Team Kolobang. Friendly. Oh. Wei, dia pakai pistol tau dekat pekan ni. Dia pakai pistol lah. Tu. Gila tu. Jo, feature. Double impact. Sama je tu. Loading mag. You have located a bomb. One op four remaining. Mana visor? Selesai. Operator standing. Tak, dia pun nak dia tembak aku. Macam mana tu? Oh, lubang lah ya. Ada fit luar ni. Reloading, cover me. Down to 15 seconds. 10 seconds left. Op 4 eliminated. Mission successful. Dah bangun dia. Nampak slow. Ini siapa ni? Kanan kau. Eh, tu ada laser. Four last operator standing. Ah, four neutralized.
Mike mana? Op 4 found a bomb. You must defend. Bomb A, bomb A. Bomb A, bomb A. Eagle down. Setting needle. Toxin set. Kurang ada tempat, tempat yang dia. Tempat dalam. Tempat dalam. Sedang. Tempat dah. One op 4. Bawah hash bar. Kat church. Eh, bom makan kosong. Oh. Eh, bom makan kosong weh. Isyak dah. Di busi kat sana. Jawah. Kenapa kau masuk je aku tembak orang je. Aku dah kata gerak lu. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Aku sibuk tadi kena tikus. Aku masuk. Tak bagus pasang. Dia pit ni always. Tau injek. Eh, suruh cepat. Olu, olu, olu. Jawabannya C4 je. Jawabannya C4 je. Belakang, belakang, belakang. Dah masuk. Dia serang masuk, dia serang masuk. Bombi, bombi. Bombi, bombi masuk. Atas ni. Atas ni. Atas ni. Atas ni. Atas ni. Alah, babi lah. Dia pergi tadi tau. Kurang mudah masuk bom. Kedua eh. Ada kena tu. Ada kena tu. Dia aim kau ni no, dia aim kau. Masa aim. Tinggung pulsaan, press now, press now. Okay, keluar. Okay. Pizza plan, pizza plan, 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 plan. Aku kena plan, plan now, plan now. You have dropped the defuser. Four remaining. No plan no. Ada semua, ada semua ini. Main drone aku seorang. Jangan drone kau. Jangan drone kau. Now secured. Okay, okay. Clear, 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 clear. Tanam, tanam, tanam. Tanam, tanam, tanam. Nice. Nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Si baik dah kena bapak pas. Dia kena mira tu clear kalau kita boleh plan. Ayuh. Aku dah cok aku injek tu. Nyamuk tu tinggal clear tu. Aku ambil defuser ada semua main. One friendly remaining. Last link up, right? Protect the bomb. Oh, Vizu! Nak tunjuk Vizu, eh? Aku nak anjir ni, sama boleh hidup aku. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser is now secure. Ya, aku dah dalam je.
atas. Ini aku. Last and shotgun, Fik. Aku boleh cover kau kalau kena offline. Sekejap, aku run lah. Okay, Fik. Dia balik depan ni, Fik. Aku kena balik. C4. Ping. Kakak, detik ni tak nampak. Orang tak nampak dah detik ni. Slow, duduk atas tu slow. Nak lari tak boleh. Mana? Depan aku apa? Prevent further access to the biohazard container. Stop the hostiles from securing the biohazard container. Protect the biohazard container. Friendly, last operator standing. They ceased attempting to secure the container. Duh, aku dah in pala tu, tak sempat. Aku reloading mag. Op 4 has spotted the biohazard container. Boleh tu habis aku. Ada. Pergi aku pergi. Beli tu. Ada. Saya aku. Down a
15 seconds. 10 seconds left. Duh, Cok. Kenapa Cok ada cemas aku dekat garas, Cok? Gila tu aku nak kepung lah, Cok. Gila lah.